bahasa budaya kita. Budi Seni, Budi Seni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini kita akan berada dalam program Siri Budi Seni 2020. Program ini bertujuan untuk menjadi wadah sebagai pembangkit perkongsian ilmu berkaitan nilai murni, jati diri dan juga budaya tinggi dalam kalangan masyarakat setempat. Pada hari ini saya tidak berseorangan kerana saya akan ditemani oleh seorang penggiat seni yang tidak asing lagi. Sayang Sabang ditinggalkan, sumandang saya nangis kasihan, saya pergi mengukur berian. Jom. Sabar hormat pengorbanan. Jadi AB pada tahun 2011, AB telah menubuhkan syarikat yang dipanggil Syarikat Empayar Bayu Sdn Bhd. Jadi apa yang sebenarnya mendorong AB untuk menubuhkan syarikat tu? Sebenarnya bukan tahun 2011 tapi pada tahun 2010. Oh, 2010. Okey, sebenarnya macam ni. Sebelum tu saya banyak di Semenanjung, aktif di sana berlakon. Semua aktiviti saya seni banyak lebih 90% di Semenanjung, 10% dia datang Sabah. Itu pun selalu kalau ada jemputan di negeri sendirilah. So waktu tu bila saya tengok macam pengarah-pengarah besar di situ, diorang mengarah, lepas tu penulis skrip, saya berkenalan dengan diorang, tengok karya-karya diorang buat tu, saya mula minat dan saya cakap dengan diri saya memang saya boleh buat ni dan saya kena buat di negeri Sabah sendiri. Sebab itulah saya balik Sabah dan saya buat keputusan. Saya buat tu Empayar Bayu M Sdn Bhd. 2010 Empayar Bayu Movies itu enterprise, tapi 2011 dia jadi Sdn Bhd lah. So sebab bila Sdn Bhd ni nampak kita kena betul-betul serius, serius dan alhamdulillah lepas daripada tu sudah banyak saya terbitkan drama-drama produk TV untuk stesen TV lah dan juga saya juga sering terlibat dengan sebagai event organizer. Kadang-kadang saya diminta untuk bawa artis dari Semenanjung ke Sabah, yang nama-nama besar tu sebab mungkin mereka rasa selesa untuk minta saya bantu sebab banyak antara artis-artis itu semua kawan saya. Lebih senang untuk bawa lah. Ya, itu serba sedikit tentang Empayar Bayu lah. Empayar Bayu itu sebenarnya EB. Itu nama saya sendiri, Empayar Bayu EB. Jadi maksudnya di sini yang saya faham lah kan, macam AB cari pengalaman di Semenanjung dulu, lepas tu baru datang di Sabah untuk mencurahkan bakti di Sabah itu sendirilah maksudnya. Ya, itu semestinya lah sebab kita kena akur lah. Kita sebenarnya masih banyak kekurangan dan macam mana pun kita kena belajar juga dari situ. Ya, betul. Dan pelan-pelan bawa ke sini. Tapi alhamdulillah sekarang ni di Sabah pun saya tengok ramai yang sudah meningkat naik lah. Bukan saya seorang saja yang buat benda ni. Ramai lagi, terutamanya golongan-golongan belia tu. Tapi saya pun kalau perlu untuk memberikan sokongan tidak ada masalah. Memang saya akan bantu dan kalau saya buat production, saya selalu bawa beberapa orang lah yang macam lepasan-lepasan you tu kan. Itu salah satu yang saya boleh buat lah untuk menyumbang kepada
kepada industri inilah, memberi buka peluang kepada diorang. Sama menambahkan pengalaman untuk diorang lah kan. Ya, itu memang penting, memang penting. Ya, tapi saya bersyukurlah saya dapat belajar dengan orang yang betul kan. Guru-guru saya semuanya memang betul-betul dalam industri ini seperti arwah Kamal Ishak, Bapak Nasir Jani, Zainal Asri, dan ada beberapa orang lagi lah. Ya. Lama temu au mi ho tu mo. Okey, Abby, jadi lepas penubuhan syarikat tu kan pada tahun 2010 ataupun 2011, jadi Abby ni memang orang kenal sebagai penerbit, sebagai pengarah, pelakon, penyanyi. Jadi macam mana Abby mau bahagikan masa tu? Sebab saya dipahamkan besoknya ada sudah syuting di Sadong kan. Jadi macam mana mau uruskan masa tu sebenarnya? Saya percaya satu ya, disiplin. Sebab bagi saya bila kita berdisiplin ni insya-Allah macam mana pun banyak kerja kita pasti kita ada cara untuk menyelesaikannya. Ialah macam kita tahu bila sebut pasal disiplin ni antara salah satu yang perlu kita jaga iaitu ketepatan masa. Macam contoh kalau call time jam 10, kalau boleh awal lagi lah 9:30 kita sudah berada di tempat tu. Kalau jam 7 sebab macam sekarang pun kalau kami syuting kadang-kadang jam 5 pagi kami punya call time, alhamdulillah saya masih lagi dapat pegang dengan apa yang saya cakap ni lah. Itulah yang mendorong saya dan sebenarnya apa yang saya bawa ni sebenarnya ini daripada dulu lagi. Latar saya dulu seorang atlet. Jadi ini semua benda-benda yang saya bawa dari masa saya jadi atlet tu. Kan sebab atlet ni lebih dia punya lebih karakter disiplin tu. Lah kiranya. Disiplin atlet memang tinggi dari segi masa, pemakanan apa semua. So itu sudah dilatih sejak muda lagi lah. Ya, dan kalau kita tengok atlet ni dia punya karakter tu macam seorang boleh saya katakan sebagai komando. Ya, betul. Itulah. Jadi itulah yang membezakan saya dengan yang lain sebenarnya, disiplin dan masa. Inilah kelebihan Akademi Fantasia 5. Naib juara Akademi Fantasia 5 adalah Abby. Budi bahasa budaya kita, Budi Seni, Budi Seni. Okey, pada tahun 2007, Abby telah dinobatkan sebagai naib juara Akademi Fantasia musim kelima. Yang pada masa itu sebenarnya kalau tidak silap saya, juaranya adalah Mila Jirin. Jadi sebenarnya Abby, bolehkah ceritakan sedikit daripada mula-mula audition itu sampailah ke tahap itu sebenarnya? Macam mana perjalanannya? Ya, begini, kalau mau cerita sejarah saya dalam AF tu memang ambil masa yang saya rasa panjang sangat, okey. 2-3 hari pun dah habis ni cerita dia. Okey, tapi apa yang saya mau bagi tahu, AF ni lah merupakan satu turning point dalam hidup saya. Dan mula dari situlah apa yang saya ada sekarang ni itu bermula daripada Akademi Fantasia lah. Dan saya percaya itu memang satu rezeki yang telah tertulis untuk saya yang memang, yalah, saya percaya itulah, itu benda tu. Kalau memang rezeki kita, memang macam mana pun, apapun berlaku, dia akan tetap jadi rezeki kita. Itu yang membuatkan saya berada di dalam bidang ini sekarang ini. So, sebenarnya saya pun tidak menjangka yang saya akan menjadi naib juara. Jadi sebenarnya kita sebagai manusia, kita patut percaya dan kita memang patutnya percaya kepada rezeki masing-masing yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, betul tu. Sebenarnya cerita dia tu mula-mula saya tu mau masuk tapi habis borang. Jadi dapat borang dari orang, datang lagi esok pagi. Satu masa waktu tu Akademi Fantasia merupakan satu program yang paling panas nombor 1, yang paling hot lah di Malaysia. Ramai anak-anak muda yang ingin masuk program tu. Di Sabah saja ada 6,000 lebih orang. Dan masa audition tu sebenarnya kami 3 orang pergi. Saya dengan ahli kumpulan band saya. Dulu saya sebagai seorang bassist. So kami masuk, termasuk saya 4 orang lah. Okay. Penyanyi grup saya 3 orang dan saya seorang. Tapi yang 3 orang tu bukan rezeki doang di situ. Saya yang dapat masuk.
itulah mula daripada konsert pertama sampai konsert terakhir tu macam-macam dugaan dan cabaran, dan saya hampir tarik diri sebenarnya pada konsert pertama tu sebab saya gemetar waktu tu apabila menjelang konsert yang pertama tu saya jumpa orang Astro, saya mau tarik diri, tapi itulah sudah rezeki lah. Saya percaya kalau rezeki seseorang tu macam mana sekalipun, kalau dia punya rezeki tetap dia punya rezeki, dan itu adalah rezeki saya. Betul. Tapi maksudnya dalam setiap perjalanan hidup kita ni bukan mudah, tapi dia bergantung, sebenarnya dia bergantung kepada rezeki masing-masing lah kan. Yalah, ramai orang menjangkakan saya dapat juara. Ada orang bilang undi indah masuk lah apa semua, tapi bagi saya itu semua sampingan. Yang telah tertulis tu memang sudah tertulis untuk Aby Cornelis. Betul. Kita kena berpikiran secara positif lah. Apapun sebab daripada situlah kita jadikan tu sebagai batu loncatan sampai Aby jadi sekarang ni lah sebagai seorang aktivis yang serba boleh. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya di kompleks di KKN Sabah ni kita ada galeri seni. Jadi apa kata kita tengok di sana? Boleh? Jom. Cinta bagai air mengalir, takkan putus walau dicincang. Okey, jadi Aby, saya ada tengok satu drama tu, tajuk dia Limbai Cinta. Jadi boleh ceritakan sedikit macam mana idea untuk dapatkan untuk penghasilan drama tu? Okey, sebenarnya idea tu lama sudah daripada tahun 2013, tapi pada tahun 2017 baru dapat buat dan ditayangkan pada tahun lalu. Alhamdulillah dapat banyak sambutan sebab itu merupakan satu drama epik Bajau Sama pertama yang ditayangkan di televisyen. Saya menerapkan itulah elemen-elemen budaya suku kaum Bajau dan juga dusun, dan saya berasa gembira lah sebab saya dapat betul-betul mengangkat, sebab itu merupakan, saya rasa tahun lalu itu saja satu drama epik pertama. Mungkin di Malaysia pada tahun lalu itu saja satu tayangan drama epik dari Sabah. Saya masukkan dalam tu ada sesuai dengan ni galeri yang ada di belakang kita ni kan. Saya masukkan pasal yang macam tarian limbai. Tarian limbai itu menggantikan emosi rindu. Sebab kalau rindu tu selalu orang tengok cermin apa semua. Tapi saya ubah, bila rindu dia menari. Itu art lah. Itu cara untuk ekspresikan lah, selain daripada kita guna cermin itu sendiri. Tarian tu pun boleh ekspresi macam yang kita rasa rindu. Dan satu saja saya berharap agar rancangan tu, drama tu disambung lagi dan lebih panjang lagi. Sebab drama tu memang dapat sambutan yang sangat baik. Saya juga dapat komen-komen positif daripada wartawan-wartawan besar lah. So besar. Itu menandakan karya kita ni boleh diangkat lah. Jadi pergi mana lagi? Di kompleks KKN Sabah ni banyak lagi tempat yang kita boleh tengok. Jadi apa kata kita pergi tengok di tempat lain? Boleh. Okey, jom. Menjog kah? Boleh. Jadi Aby, sekarang ni kan kita berdepan dengan pandemik COVID-19. Jadi saya difahamkan juga Aby ni seorang sukarelawan. Jadi boleh ceritakan kah? Oh ya, saya memang salah seorang daripada sahabat Malaysian Relief Agency. Dan sebenarnya baru-baru ni oleh kerana pandemik COVID-19 ni saya punya pekerjaan semua terhenti dan boleh dikatakan ekonomi itu boleh dikatakan lumpuh lah. Bukan saja saya rasa ramai orang lagi, terutamanya yang macam kami ni yang freelance lah, boleh dikatakan sebagai freelance. Jadi saya rasa saya perlu berikan khidmat kepada MRA ni sebagai salah seorang sahabat MRA untuk membantu mereka. Antaranya itulah macam saya production saya stop, tapi saya ada lori ini biasa digunakan untuk produksi. Jadi waktu itu tidak berjalan, jadi saya bagi mereka gunakan lori saya untuk antar bantuan-bantuan kepada, especially kepada frontliners lah. Dan saya sendiri yang bawa lori ini, antar ke Tawau 2 kali dan Sempurna sekali, dan antar juga ke Mabong, Tenom dan juga beberapa tempat lagi lah di negeri Sabah ni. Jadi saya rasa itu yang saya boleh sumbang lah waktu itu. Jadi sebenarnya satu lagi soalan saya lah. Memandangkan sukarelawan ni adalah macam tugas-tugas murni lah kiranya kemasyarakatan kan. Jadi Aby rasa kebaikan ataupun impak terhadap pembangunan masyarakat, sebab macam dia kan kita bantu orang kurang berkemampuan yang terjejas semasa pandemik. Saya rasa dengan apa yang berlaku ni memang
kita sebagai manusia lah kan, memang kita perlu saling bantu-membantu antara satu sama lain tanpa mengira apa nih bangsa, agama, tidak kira lah siapa saja. Kalau boleh binatang tu pun kita bagi bantuan juga kan. So sebenarnya ini semua dari hati lah, dari hati. Dan saya setuju, betul. Semuanya dari hati. Saya rasa memang perlu untuk saya membantulah orang-orang yang memerlukan pada masa kesusahan seperti inilah. Itulah. Ya, tapi apapun semuanya dari hati. Itu betul. Ya. Maksudnya nilai-nilai kemanusiaan itu semua daripada hati kita lah. Kita kena ikhlas untuk melakukan satu perkara itu supaya orang cakap semua yang terjejas, yang terkesan semua dapat hak yang sama rata, dapat bantuan yang sepatutnya. Sebab masing-masing sekarang ni memang semua menghadapi situasi ekonomi yang orang cakap tidak berapa bagus lah. Betul. Tapi alhamdulillah lah kan, kalau kita tengok semua pun saling bantu-membantu antara satu sama lain. Dan iyalah, itu yang penting lah saya rasa. Jadi saya memang setuju juga lah dengan apa yang Abi cakap tu. Budi bahasa budaya kita, budi et seni. Kompleks JKKN Sabah ni sendiri, apa kenangan-kenangan Abi yang Abi tidak dapat lupakan? Sebab ialah Abi ni sebenarnya sudah menjadi sebahagian daripada keluarga besar di JKKN ni kan. Kalau gitu dah terkira sudah. Terlampau banyak saya pun dah terkira sudah. Sebab memang dari awal kompleks ini ditubuhkan, saya sudah buat persembahan di sini. Dan saya rasa saya antara mungkin persembahan pertama dulu di sini, saya artis yang merasmi tempat ni untuk buat persembahan lah. Tapi yang saya paling ingat tu, yang kenangan besar saya di sini ialah bila saya menjadi hero untuk satu musical theater yang bertajuk Supirak. Itu antara yang paling besar lah. Saya pernah buat persembahan di sini sebab saya rasa ramai orang tahu maklum untuk jadi hero untuk musical drama ni bukan senang. Musical theater ni bukan senang. Perlu boleh menari, berlakon, menyanyi, miming, dan juga kena fit lah. Menjiwai watak jugalah kan. Sama satu lagi fitness tu kan, untuk bawa show dalam 1 jam lebih itu. Itu pada tahun 2017. Dan banyak lagi lah. Setiap kali saya macam ada buat drama, saya perlukan audition, saya akan memohon sini, minta tempat untuk buat audition. Sebab ramai orang tahu tempat ni, jadi mudah untuk saya dapat pelakon-pelakon kan. Dan yang terbaru ni pun saya ada buat audition di sini untuk drama saya. Alhamdulillah 70% saya pelakon saya semua yang datang audition yang saya buat di kompleks JKKN ni. Ya, itulah, syukurlah kan. Mari kita tengok mana lagi. Tanggung jawab ini terletak di bahu kamu, Don. Apa yang hebat sangat John Pedro tu? Okey, jadi Abi, lepas AF5, saya tengok Abi sebenarnya banyak pencapaian ataupun anugerah yang Abi perolehi. Jadi apa yang paling terbesar lah yang Abi rasa dalam hidup? Okey, kalau saya yang paling terbesar tu masih lagi yang pertama tu. Saya dinobatkan sebagai NEP Juara Akademi Fantasia. Dan kalau kita tentang anugerah ni, antaranya pernah tercalon untuk artis lelaki baru tanah air pada tahun 2007 sebaris dengan Faizal Tahir, Fik Mentor, Mila Jirin, dan ada 2 orang lagi. Dan kalau dari segi lakonan ni, saya pernah dinobatkan sebagai pelakon lelaki Sabah terbaik pada tahun 2012 dan peringkat kebangsaan pada tahun 2015 melalui satu karya filem pendek yang bertajuk Colored Coffee. Itu anjuran bernama lah. Tapi bagi saya, apa yang berlaku, yang datang kepada saya itu adalah pencapaian. Macam dari persepsi sebagai seorang pelakon lah, saya bercerita tentang melihat dari segi persepsi seorang pelakon itu, apabila apabila menjadi hero dalam sebuah filem, itu adalah satu pencapaian yang paling besar. Bukan mudah untuk menjadi hero dalam sebuah filem. Antaranya saya
jadi hero untuk filem Misi Operasi X, sebuah filem aksi macam James Bond lah, tapi ini James Bond Malaysia. Ya, di Malaysia. Yang telah ditayangkan pada tahun lalu. Jadi itulah saya rasa selepas daripada AF itu merupakan turning point untuk AB sendiri. Memang itu turning point, memang turning point lah. Ya. So memang mantul lah orang. Ya, betul. Don, Senjata KFR 13 telah diaktifkan, tuan. Okey, jadi mungkin ini saya punya soalan yang terakhir lah. Apa dan siapa sebenarnya penggiat seni itu? Okey. Bagi saya lah, penggiat seni ini merupakan antara insan yang memainkan peranan penting dalam kehidupan masyarakat dan memang banyak memberikan sumbangan dari dulu sampai sekarang. Mungkin orang di luar sana bila sebut pasal penggiat seni begitu, mereka hanya memikirkan tentang sumbangan nilai wang ringgit, tapi sebenarnya penggiat seni juga memainkan peran penting dalam memberikan sumbangan untuk membentuk karakter ataupun ialah kan orang seni ini menghibur. Seperti contoh, jika seseorang itu tanpa drama, tanpa muzik, itu semua adalah orang-orang seni yang memberikan sumbangan dalam bentuk mungkin rohani kan, dan juga santapan jiwa. Selain itu, penggiat seni ini juga boleh menyumbangkan tenaga lah untuk membantu masyarakat, macam contoh jadi sukarelawan apa semua. Itu antara sumbangan-sumbangan penggiat seni lah yang halus, yang ramai orang di luar itu tidak tahu. Begitu. Jadi maksudnya di sini penggiat seni ini bukan saja aktif di pentas, bukan saja aktif di belakang pentas juga, tapi sebenarnya dia aktif secara menyeluruh. Ya, yang mungkin kadang-kadang orang tidak nampak, tapi sebenarnya dia menyeluruh. Itu yang tersurat, yang nyata, tapi yang di belakang tu efek dia tu. Contoh kita tu filem Piramli. Filem Piramli itu memang membawa kesan kepada saya sendiri daripada kecil sampai ke besar. Contohnya bila kita tengok filem dia tu, kita akan dapat impak dia sehingga sekarang, dan dialog-dialog dia pun kita masih ingat. Bos, saya ada satu idea, bagus punya idea. Apa dia? Apa yang bos susahkan? Pakai saja di office. Dapat gaji, ganti balik. Saleh. Ya. Kau jangan cuba ajar aku jadi jahat tau. Semua hidupku aku tak pernah pakai duit office. Itu mana orang. Yang aku joli, hutang ceti, perempuan, segala-galanya. Kau habiskan harta aku, kau tahu. Kalau aku ambil di office, berarti aku tipu harta bapa aku. Bila aku tipu, orang tu akan tuduh aku pecah mana. Sekali kalau orang tak percaya dekat aku, sampai mati pun nanti orang tak percaya. Ini amalan penghabisan. Kalau kau cuba nak keluarkan lagi idea nak mencahanamkan aku, kau dengan aku putus sahabat. Dan lagi, aku akan berhentikan kau kerja. Faham? Faham. Sorry lah bos, saya minta maaf. Lain kali tak cakap lagi. Maaf diterima. Ada juga yang terkesan sehingga ingin menjadi seperti Piramli. Ya, itu antara yang benda-benda tersirat dalam seni yang patut diambil tahulah oleh masyarakat. Ya. Jadi terima kasih diucapkan Encik AB. Sampai kita berjumpa lagi di lain rancangan. Ya. Jadi saya ucapkan tahniah juga pada AB atas semua kerjaan daripada A sampai Z sampai ke hari ini. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Terima kasih. Okay. Walaupun kau tak suka, ku tetap mencoba dan mencoba sampai kau suka.